Waduh, terjauh licit. Wow, jauhnya. Siale jambre ya, hebat. Wow, hebat. Sele, sele. Wow. Wow, hebat. Record, record. Wow, ini. Wow, Debbie. Ini kali lah. Woo. Menang nomor satu Cakra. Cakra. Betul tak? Bote Mipu. Okey lah. Mana Senegaling? Woi, juara Lontar Peluru untuk Carnival Sukarne BTC batch 40. Jadi apa perasaannya? Mudah-mudahan boleh berjaya. Gugup tapi semangat, sir. Berapa pencapaian? 10.6. Oh, boleh lah kan? Mantap. Usaha lagi. Masih pergi 12. Boleh ya? Selamat petang semua staff-staff MDT dan pelatih-pelatih MDT. Acara yang sedang berlangsung sekarang. Wow, baru kiri. Peserta yang pertama ialah Serena Kariwan dan Serena Atika daripada pukulan Delta. Oke, ini pukulan juara ini. Lontaran juara. Wow, rekod tuh. 10.12. Come on, Rode. Oh. 26.86, Rode. Wow, tiada bekas. Oke, ada bekas. Astaga. Aduh. Enggak payah jauh-jauh. Oh, tiada bekas. Timothy. Astaga. Emiksyon. Rekod. 40. 40, come on. 40 meter. Mitch. Wow. Ada bekas. Thank you.
tidak. Sweep, sweep, sweep. Oh, kenapa? Kasih spray. Wow, mantap. Tapi foul. Sakit bodoh tertarik. Ayah, sorry, foul. Wow, boleh tahan. Semison men eh. Anam juga nih. Wow, meningkat. Wow, turun lah. Menurun. Jadi nomor berapa? 10. Ayah, apa macam? 10. Woi, cantik ini. Buang badan. Oi, turun ini Sianzik. Kasih spray lagi Sianzik. 5.38. Aduh. Kan macam mana pas saga 1 nih, walah. Ayah. Baru begini. Guys, sini kau kira duduk kau sini. Mau diusung tuh ya. Wow, bat. Buat laporan. Wow, power. Oh, dia lah nih. Batal lah pula. Peserta pilihan. Action. Ini kalilah. Terbang kau. Wow, turun. Naikkah? Oh, macam 6.2 apa? Oh, hebat. Sebab Adil boleh tahan. High oil. 5.55. Oke, 5.55. Bahaya. Hati-hati. We'll be right back.
Acara yang sedang berlangsung di ujung sebelah padang adalah acara Bolon Kontra Wanita, yang mana para pemain diketuai oleh Insi Astrul Maman Astrul Limat dibantu Agen Astrul Tani. Bukan tahunan jabatan pertanian. Oh, kalian biasa wakil tuh. Punya wakil. Meter. Lari. Sama. Bel. Dua, kan? Nah. Oke, yang ketiga, dia akan menunggu di bagian tepi. Tapi pastikan di kawasan ini. Oh, inilah para penyokong-penyokong. Oh. Dan pengadil-pengadil penjaga masa. Oh. Sukan Karnival EBTC. Kali ke-40. Mantap. Ini kalilah tidak takut panas. Hah? Pertanian Mang Wito boleh tahan. Dan inilah para pelari-pelari untuk 4x4 100 meter. Wow, mantap guys. Ada tempat memacak kaki. Ada tempat memacak kaki guys. Wah, wow, ini kalilah. Oh, ini coach. Wakil Sabah, wakil Malaysia ini. Oi, wakil Malaysia. Pelari sebatik. Pelari sebatik ya. Kalau one go boleh. Oke, dari para petugas sedang memulakan acara 4x400 meter. Oke, dan juga juru latih pasukan masing-masing sedang memberi perangsang kepada anak buah. Oke. Garisan. Thank you.
wanita. Kawan-kawan. Delta. Satu lagi Delta. David, boleh tahan si David. Boleh tahan si David. Itu simpul, Pak. Ayo, laju. Delta kan ini? Charlie. Oh, Charlie juga lah. Medek. Boleh tahan semangat kesukaan yang ditunjukkan oleh peserta lelaki 4x400. Bella pun diambil keputusan. Terbaring-baring sudah, guys. Charlie. Nomor 2 beta, nomor 3 alpha.